Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam pengajian pendek kita melalui surat Ibrani. Nah, dalam video ini kita akan mengkaji tentang bagaimana Yesus jauh lebih tinggi ataupun jauh lebih mulia daripada Musa. Dan itu kita akan perhatikan daripada Ibrani bab yang ketiga, daripada ayat pertama hingga ayat yang keenam. Nah, sebelum itu mari saya bacakan dulu, saya bacakan melalui AVB, Alkitab versi Borneo. Dengan demikian, saudara-saudara yang saleh, yang juga mendapat bahagian dalam panggilan dari syurga, fikirkanlah rasul dan imam besar yang kita akui, Yesus Kristus. Dia setia kepada Allah yang melantiknya, sebagaimana Musa juga setia dalam seisi rumah Allah. Dia dikira layak menerima lebih banyak kemuliaan daripada Musa, sebagaimana pembina rumah lebih dimuliakan daripada rumah. Setiap rumah ada pembinanya, tetapi dia yang membina segalanya ialah Allah. Musa memang setia dalam seisi rumah Allah sebagai seorang kadam untuk kesaksian terhadap segala perkara yang akan dikatakan kemudian. Tetapi Kristus setia sebagai anak ke atas seisi rumahnya. Kita adalah rumahnya, isi rumahnya jika kita berpegang teguh pada kebahagiaan harapan ini hingga ke akhir. Ini firman Tuhan. Nah, mari kita perhatikan daripada ayat yang pertama. Ini adalah ayat yang utama dalam bab yang ketiga ini. Dikatakan dengan demikian, saudara-saudara yang saleh, yang juga mendapat bahagian dalam panggilan dari syurga, fikirkanlah rasul dan imam besar yang kita akui, Yesus Kristus. Nah, ada tiga perkara yang kita dapat melalui Yesus Kristus. Kerana kasih kurnia Allah, dalam Yesus Kristus, kita ada hubungan yang baru. Kita dipanggil sebagai saudara-saudara. We are the brothers of Christ. But at the same time, kita juga brothers and sisters in Christ. Jadi kita ialah saudara Yesus Kristus dan kita juga saudara-saudari seiman di dalam Yesus Kristus. Kita ada hubungan yang baru. Yang kedua, kita ada kedudukan yang baru. Kita dipanggil sebagai saudara-saudara yang saleh ataupun the saint. Dan yang ketiga, kita ada kelebihan baru, yaitu kita mendapat bahagian dalam panggilan dari syurga. Nah, ini sinonim dengan Filipi bab yang ketiga, yaitu kita juga mendapat kemuliaannya dan juga ganjarannya. Jadi melalui Yesus Kristus dalam kasih kurnia, kita ada hubungan baru, kita ada kedudukan baru, dan kita ada kelebihan yang baru. Jadi firman mengatakan bahwa fikirkanlah Yesus Kristus. Fikirkanlah ataupun pandanglah ataupun renunglah Yesus Kristus. Ini sinonim dengan Ibrani bab yang ke-12 ayat yang kedua berkata begini. Marilah kita mengarahkan mata kita kepada Yesus, pelopor dan penyempurna iman kita. Kenapa? Karena melalui Yesus Kristus kita ada hubungan baru, kita ada kedudukan baru, dan kita ada kelebihan yang baru. Sebab itu daripada mulanya sebelum dia membandingkan antara Musa dengan Yesus, penulis ini ingin kita berfokus kepada Yesus Kristus. Kerana hanya melalui Yesus Kristus kita ada hubungan baru, kedudukan baru, dan kelebihan yang baru. Kemudian barulah dia menerangkan ataupun membandingkan antara Musa dengan Yesus. Nah, mari kita perhatikan tentang Musa sedikit dahulu. Kita melihat Musa daripada perspektif Yahudi. Dan inilah beberapa perspektif orang Yahudi di luar Alkitab. Ada sedikit persamaan, tapi kebanyakannya dipercayai ataupun diambil daripada luar Alkitab. Yaitu kita tidak memperolehinya di dalam Alkitab, walaupun ada persamaan. Dan ini beberapa perspektif. Tidak semua orang, tapi beberapa perspektif orang Yahudi tentang Musa. Musa ataupun Moshe dalam bahasa Ibrani, dia merupakan nabi yang tertinggi dan terbesar bagi kebanyakan orang Yahudi. Menurut Yahudi Ortodok, Musa dipanggil sebagai Moshe Rabenu dan seterusnya, yaitu bermaksud our leader Moshe, servant of God, father of all the prophets, may his merit shield us. Amen. Jadi mereka betul-betul memandang tinggi tentang Musa.
Begitu juga ada antara mereka juga percaya bahwa Musa bukan hanya telah menerima Taurat secara tertulis, tetapi juga secara lisan, dan dia juga ada menerima kebenaran tersembunyi ataupun dipanggil sebagai hidden knowledge ataupun gnostik. Dan ada juga beberapa tradisi mengatakan bahawa Musa dipanggil oleh Tuhan untuk naik ke syurga untuk mendapatkan Taurat, dan dia pernah berdebat dengan para malaikat, ataupun para malaikat pernah mencurigai ataupun pernah memandang rendah tentang Musa, dan oleh itu Tuhan meninggikan Musa dan mengangkat Musa ke syurga dan dia diberi Taurat. Ada di antara para para malaikat tidak berapa setuju dengan tindakan Tuhan, dan ada setengah aliran agama Yahudi juga menganggap Musa lebih besar dari segi status daripada malaikat. Dan inilah beberapa kepercayaan ataupun perspektif orang Yahudi di luar Alkitab. Ada banyak lagi mitos-mitos ataupun legenda-legenda yang pelik tentang Musa. Untuk itu saya sarankan kamu boleh rujuk melalui rujukan ini dan kamu boleh baca selebihnya. Kenapa orang pada ketika itu sangat taksub dengan Musa. Tetapi mari kita juga melihat apa pandangan orang Yahudi tentang Musa di dalam Alkitab itu sendiri. Dan ini saya percaya sebab ianya diambil daripada Alkitab. Nah, Musa, kita melihat kehidupan dan perbuatan Musa, kita boleh baca dalam kitab Keluaran, lebih-lebih lagi dalam bab yang kedua, Imamat, Bilangan, dan juga kitab Ulangan, lebih-lebih lagi dalam bab yang ke-34. Nah, kitab Taurat juga dipanggil sebagai kitab Musa. Sebab itu orang Yahudi melihat Musa juga sangat-sangat tinggi dalam perjanjian lama. Top 10 lah ataupun top 5 nabi yang ada dalam perjanjian lama. Mungkin yang pertama ialah Abraham ataupun Adam, kemudian top 5 salah seorang daripada mereka tidak lain tidak bukan ialah Musa dan juga Elia dan sebagainya. Nah, kita melihat dalam Alkitab, kita melihat tentang karakter ataupun kelebihan Musa. Contohnya, kalau kita pergi kepada Bilangan bab yang ke-12, ini saya buka, Bilangan bab ke-12 ayat yang ketiga mengatakan, Musa seorang yang lebih lembut hatinya, bahkan lebih lembut daripada semua umat yang berada di muka bumi. Ada lagi dikatakan daripada ayat yang ke-6, bab yang ke-12, ayat yang ke-6 hingga ayat yang ke-8 berkata begini, ini kata Tuhan, firman-Nya, dengarlah firman-Ku ini, kata Tuhan. Jika ada seorang nabi Tuhan dalam kalangan kamu, maka aku akan menyatakan diriku kepadanya melalui penglihatan, dan aku akan berfirman kepadanya dalam mimpi. Tetapi tidak demikian halnya dengan hambaku Musa, seorang yang setia dalam seluruh baitku. Itu kamu kena fokus. Dia seorang yang setia dalam seluruh baitku ataupun seluruh rumahku. Dengan ini aku berbicara bersemuka secara jelas dan bukan dengan teka-teki. Dia, yaitu Musa, juga pernah melihat secara jelas akan kemuliaan Tuhan. Mengapakah kamu tidak takut untuk mencemu hambaku Musa, kata Tuhan. Begitu juga dalam Ulangan bab yang ke-34 ayat yang ke-10, di mana inilah kesimpulan tentang Musa. Dikatakan bahawa tidak pernah muncul lagi seorang nabi di Israel seperti Musa yang dikenal Tuhan secara berhadapan muka. Atas perintah Tuhan, dia melakukan segala tanda ajaib dan mujizat di tanah Mesir bagi Firaun, seluruh pegawainya serta seluruh negerinya, dan di hadapan mata semua orang Israel. Musa menunjukkan segala perbuatan yang hebat serta melakukan keajaiban yang luar biasa. Nah, boleh kamu lihat betapa besarnya Musa. Tidak pernah muncul lagi seorang nabi di Israel seperti Musa yang dikenal Tuhan secara berhadapan muka. Dan inilah testimoni tentang Musa di dalam Alkitab. Dalam bagi rabai orang Yahudi, mereka merumuskan hanya Musa ataupun Musa sangat-sangat unik. Pertama, kerana dia menerima wahyu secara langsung ataupun secara sedar daripada Tuhan. Dia berbicara bersemuka dengan Tuhan, mouth to mouth, dan Tuhan berfirman dengan sangat-sangat jelas kepada dia, tidak melalui teka-teki dan sebagainya, dan Tuhan berfirman bila-bila masa saja dan bebas dengan Musa. Dan ini rumusan bagi para rabai orang Yahudi apabila mereka merenung dan juga mengkaji daripada kitab Taurat Musa tentang Musa.
Nah, dia juga dilihat sebagai seorang pemimpin yang hebat, seorang pelaku mujizat, ataupun pemberi, ataupun penerima Taurat, ataupun hukum. Dia antara yang paling rendah hati ataupun paling lembut hati di dalam perjanjian lama. Oleh itu kita melihat betapa besarnya Musa. Walau bagaimanapun, apabila kita masuk ke dalam perjanjian baru, ataupun melalui petikan yang kita baca dalam Ibrani bab yang ketiga ini, dikatakan Musa lebih rendah daripada Yesus. Dan itu persoalan kita, bagaimana dan kenapa Yesus lebih besar daripada Musa. Nah, mari kita meneruskan pengajian kita. Kita melihat kedudukan Yesus dalam bab yang ketiga ayat yang pertama ini. Sekali lagi saya ingin kita melihat daripada dua perkara tentang Yesus. Dikatakan, fikirkanlah rasul dan imam besar yang kita akui, Yesus Kristus. Ada dua kedudukan Yesus dikatakan di sini. Yang pertama, dia dipanggil sebagai rasul. Rasul bermaksud utusan Allah ataupun pemberi firman bagi Allah. Nah, dengan ini juga Musa secara tidak langsung dan juga para nabi perjanjian lama, lebih lagi dalam perjanjian baru, semua mereka juga secara tidak langsung juga dipanggil sebagai rasul, karena mereka ialah utusan Allah ataupun diutus oleh Allah untuk memberitakan firman bagi Allah. Dan itu juga kita boleh kategorikan kebanyakan, dan ada juga yang lain juga dipanggil sebagai rasul. Nah, Yesus ialah rasul kerana firman menyatakan dia diutus oleh Bapa. Jadi apa yang membezakan Yesus dengan Musa dengan yang lain dengan title rasul? Kalau kamu baca dalam bahasa Inggris, ianya dikatakan the apostle. Dan kenapa kedudukan Yesus sebagai rasul ini unik ataupun berbeza dengan Musa dan juga mereka yang lain? Ini kerana Yesus memang diutus oleh Bapa, dan Yesus ialah pemberita firman. Oleh itu dia rasul. Tetapi dia bukan hanya pemberita firman, tetapi dia juga firman itu sendiri. Dia juga firman yang disampaikan oleh Yesus sendiri. Pendek kata, Yesus pemberita firman dan Yesus ialah firman itu sendiri. Dan ianya berbeza dengan Musa. Musa memberitakan firman bagi Allah, tetapi Musa bercerita ataupun memberitakan firman bagi Allah bagi orang lain ataupun bagi pihak Allah. Tapi Yesus, dia memberitakan firman, tapi pada masa sama dia juga firman itu sendiri. Sebab itu Yesus ialah rasul yang lebih besar lagi daripada Musa dan juga mereka yang lain. Kedudukan yang kedua dikatakan di sini, dan ini bukan hanya dua kedudukan yang dikatakan dalam surat Ibrani, tapi dalam ayat yang pertama ini kita melihat dua rasul, dan yang kedua ialah imam besar. Ini kita akan perhati lebih lagi dalam Ibrani bab yang ke-7, bab yang ke-8, bab yang ke-9 dan seterusnya. Imam besar, tugas utama imam ialah untuk menjadi pengantara di antara Tuhan Allah dengan umatnya. Dalam perjanjian lama kan, Harun ialah imam besar. Tapi Musa juga secara langsung ataupun tetapi tidak formal, dia juga imam, yaitu dia menjadi pengantaraan bagi perjanjian pertama di antara Allah dengan umat Israel. Jadi Musa juga imam besar secara langsung tetapi tidak formal seperti Harun. Jadi apa yang menjadikan Yesus imam besar lebih daripada Harun, lebih daripada Musa? Ini kerana melalui inkarnasi dan juga kematian Yesus Kristus, dia menjadi pengantara untuk perjanjian baru di antara Allah dan seluruh umat manusia yang akan mengimaninya. Dan ini lebih besar lagi, karena kita melihat, contohnya kalau kita lihat dalam Ibrani bab yang ke-8 ayat yang ke-6 berkata begini, tetapi sekarang dia, yaitu Yesus, telah mendapat jawatan yang lebih tinggi, dan ini telah dibandingkan dengan Musa dalam petikan yang sebelum ini, tetapi sekarang Yesus telah mendapat jawatan yang lebih tinggi, kerana dia juga menjadi pengantara bagi perjanjian yang lebih baik, yang diasaskan pada janji-janji yang lebih baik. Jadi Yesus lebih besar daripada Musa dan Harun sebagai imam besar kerana dia menjadi perantaraan. Bukan untuk perjanjian pertama tetapi perjanjian baru. Dan kita juga akan melihat bagaimana Yesus, dia juga bukan hanya imam besar, dia juga menjadi korban yang sempurna itu. Oleh itu Yesus ialah imam yang lebih besar lagi. Dan sesiapa yang mengimani Yesus Kristus akan mendapat ataupun
melayakkan dia untuk datang kepada Bapa, kerana hanya melalui Yesus Kristus dalam perjanjian baru sahaja yang menjadi pengantara untuk Allah dan juga seluruh umat manusia yang akan mengimaninya dalam perjanjian baru yang lebih baik daripada perjanjian pertama. Jadi dari segi kedudukan rasul dan juga imam besar, Yesus jauh lebih besar, jauh lebih tinggi daripada Musa. Nah, kita juga melihat pekerjaan Yesus jauh lebih besar daripada Musa. Dikatakan daripada ayat yang kedua hingga ayat yang keempat berkata, Yesus setia kepada Allah yang melantiknya, sebagaimana Musa juga setia dalam seisi rumah Allah. Dia dikira layak menerima lebih banyak kemuliaan daripada Musa, sebagaimana pembina rumah lebih dimuliakan daripada rumah. Setiap rumah ada pembinanya, tetapi dia yang membina segalanya ialah Allah. Nah, mari kita lihat persamaan antara Musa dengan Yesus. Kedua-dua mereka setia. Musa dikatakan setia dalam seisi rumah Allah. Dan Tuhan Allah sendiri berkata, hambaku Musa ini, dia seorang yang setia dalam seluruh baitku ataupun seluruh rumah Allah. Jadi Musa setia. Begitu juga Yesus dikatakan dia setia kepada Allah yang melantiknya. Dan penulis Ibrani berkata dia setia dalam segala yang berkenan dengan Allah untuk menebus dosa umat manusia. Jadi kedua-duanya setia. Tapi kenapa Yesus lebih besar daripada Musa? Dan ini diterangkan dalam petikan ini yang saya bacakan tadi. Yang pertama ialah kita melihat Yesus dikira layak menerima lebih banyak kemuliaan. Kenapa? Kerana dia ialah pembina ataupun pemilik ataupun empunya rumah itu sendiri. Sedangkan Musa hanya menjaga ataupun menjaga penghuni rumah itu sahaja. Musa hanya penjaga. Tetapi Yesus ialah pembina, pemilik, empunya rumah itu. Jadi dia dikira layak lebih lagi menerima kemuliaan berbanding dengan Musa. Begitu juga istilah untuk rumah ini dalam perjanjian lama ianya merujuk kepada keluarga. Contohnya rumah Israel ataupun rumah Yakub untuk kaum Israel. Ianya juga merujuk tentang bait suci. Ianya juga merujuk tentang Daud dan keturunannya ataupun keturunan Mesias. Dan dalam perjanjian baru ianya juga merujuk kepada gereja Tuhan. Inilah istilah untuk rumah ini. Dan kita melihat secara tidak langsung dengan berkata bahawa Yesus ialah pembina rumah dalam ayat yang ketiga, dan dalam ayat yang keempat dikatakan pembina rumah itu ialah Allah. Maka dengan itu kita melihat bahawa kalau Yesus ialah pembina rumah dan pembina rumah itu ialah Allah, maka Yesus ialah Allah itu sendiri. Dan Musa hanya hamba Allah, ataupun dalam terjemahan AVB ini mengatakan bahawa dia hanya khadam di rumah itu ataupun hamba Allah. Tetapi Yesus, kita melihat Yesus ialah Allah. Yesus ialah Allah Musa itu sendiri. Dan sebab itu, melalui pekerjaan, kedudukan, dan siapakah Yesus Kristus ini, dia jauh lebih besar, jauh lebih mulia daripada Musa. Malah Yesus ialah Allah kepada Musa. Wow, dan ini menjadikan Yesus jauh lebih tinggi, jauh lebih mulia daripada Musa. Begitu juga kita akan melihat tentang kepribadian Yesus Kristus daripada ayat ke-5 hingga ayat yang ke-6. Dikatakan Musa memang setia dalam seisi rumah Allah sebagai seorang khadam untuk kesaksian terhadap segala perkara yang dikatakan kemudian. Tetapi Kristus setia sebagai anak ke atas seisi rumahnya. Kita adalah isi rumahnya jika kita berpegang teguh pada kebahagiaan harapan ini hingga ke akhir. Dan di sini kita melihat walau betapa pentingnya ataupun seberapa hebat Tuhan Allah menggunakan Musa dalam perjanjian lama, dia tetap seorang khadam ataupun seorang pelayan di dalam rumah Allah. Begitu juga, tetapi kalau kita melihat Yesus Kristus, Musa tidak pernah dipanggil sebagai anak Allah. Musa hanya seorang khadam, seorang hamba, seorang pelayan. Tapi Yesus dikatakan ialah anak ke atas seisi rumah Allah. Dan malah Musa dikatakan di sini dia memberi kesaksian terhadap segala perkara yang akan dikatakan kemudian. Apakah itu? Itu sebenarnya merujuk tentang bagaimana Musa telah bersaksi tentang Yesus Kristus. Untuk ini saya ingin baca dalam Ulangan bab yang ke-18 ayat yang ke-15, ayat ke-18 dan ayat ke-9 berkata begini. Ulangan bab yang ke-18 ayat ke-15. Tuhan Allahmu
akan membangkitkan untukmu seorang nabi sepertiku, kata Musa kepada orang Israel, daripada kalangan saudaramu. Dialah yang harus kamu dengar, kata Musa. Dan mari saya skip kepada ayat ke-18 hingga ayat yang ke-19. Dikatakan begini, Aku akan membangkitkan, ini kata Tuhan melalui Musa, aku akan membangkitkan bagi mereka seorang nabi seperti engkau daripada kalangan saudara mereka, maksudnya dia orang Yahudi, sama seperti Musa, tapi lebih lagi daripada Musa. Aku akan membangkitkan bagi mereka seorang nabi seperti engkau daripada kalangan saudara mereka, yaitu orang Yahudi. Aku akan memberitahukan kepadanya firmanku, dan dia akan menyampaikan kepada mereka semua yang ku perintahkan kepadamu, semua yang ku perintahkan kepadamu. Jadi, setiap orang yang tidak mahu mendengar firmanku yang akan disampaikan Nabi itu atas namaku, akan kutuntut pertanggungjawaban. Dan ini kita perhatikan tentang Yesus Kristus. Dan begitu juga kalau kita lihat kesaksian Yesus Kristus sendiri di dalam Yohanes bab yang kelima ayat ke-39 dikatakan, Yesus berkata, kamu mengkaji kitab suci dengan tekun kerana kamu percaya dalamnya kamu mendapat hidup kekal. Sebenarnya kitab suci dan juga kitab Musa memberikan kesaksian tentang diriku, kata Yesus Kristus. Dan juga kalau kita lihat ayat yang ke-46, sekiranya benar kamu percaya kepada Musa, tentulah kamu percaya kepadaku, kata Yesus, kerana Musa telah menulis tentang diriku. Musa telah menulis tentang diriku, kata Yesus Kristus. Begitu juga apabila kita pergi kepada Lukas bab yang ke-24 ayat ke-27 berkata, lalu Yesus menerangkan kepada mereka apa yang tersurat tentangnya dalam seluruh kitab suci, mulai kitab-kitab Musa sehingga semua kitab para nabi yang lain. Apa Yesus coba katakan bahwa kitab suci, kitab-kitab Musa, para nabi dan semua yang ada dalam perjanjian lama, semuanya menerangkan tentang Yesus Kristus sendiri. Dan inilah yang dikatakan dalam Ulangan bab yang ke-18, di mana Tuhan berjanji akan membangkitkan seorang seperti Musa daripada kalangan Musa sendiri, bukan daripada kalangan daripada Arab dan sebagainya, tapi daripada kalangan orang Yahudi sendiri yang sama seperti Musa. Dan dikatakan, dengar segala perintah, segala kata-kata yang disampaikan oleh Nabi ini, yaitu Yesus Kristus. Kalau kamu baca dalam Matius bab yang ke-17, apabila Yesus menampakkan dirinya di atas gunung, di sana kita melihat bahwa Musa muncul, Elia juga muncul. Dan suara Tuhan Allah berkata, ini anakku, dengar kata-katanya. Sebagaimana yang Tuhan telah janjikan kepada Musa dalam Ulangan bab yang ke-18, ayat ke-15, hingga ayat yang ke-19. Dan itu kita melihat kepribadian Yesus Kristus. Dia jauh lebih tinggi, jauh lebih mulia daripada Musa. Dan ini tidak bermaksud kita tidak perlu melihat ataupun mengkaji tentang kepribadian Musa. Tapi ini memberi clue kepada kita untuk melihat bahwa bagaimana Musa sepatutnya kalau kita benar-benar mengimani apa yang Tuhan katakan kepada melalui Musa, kita datang kepada Musa, Musa akan membawa kita kepada Yesus Kristus. Dan itu sangat-sangat penting yang kita perhatikan. Nah, mari kita lihat ayat yang terakhir. Dan dikatakan, kita adalah isi rumahnya jika kita berpegang teguh pada kebahagiaan harapan ini hingga ke akhir. Ada dua ayat yang saya ingin highlight dekat sini. Ayat kita adalah. Kita adalah. Ini merujuk kepada kedaulatan Allah. Dia katakan bukan kita akan menjadi isi rumahnya, tetapi kita adalah isi rumahnya, yaitu gerejanya ataupun umat Allah, ataupun dipanggil sebagai the children of God. Dan ini bukan kerana usaha kita sendiri, tetapi kerana kasih kurnia Allah. Kita adalah, we are, isi rumahnya. Dan kita memang sudah ada, kita memang sebahagian daripada isi rumah Allah. Tetapi satu lagi ayat yang saya ingin highlight kepada kita, walaupun kita melihat tentang kedaulatan Allah, tentang kasih kurnia Allah, kita juga melihat tentang tanggung jawab kita sendiri. Dikatakan kita adalah isi rumahnya jika
jika kita berpegang teguh hingga ke akhir. Jika, itu ayat jika, bermaksud kita ada choice untuk memilih untuk tinggal di dalamnya ataupun tidak, untuk berpegang kepadanya sampai akhir ataupun tidak. Kita harus berpegang kepada keyakinan kita, ataupun kita harus berpegang teguh kepada pengakuan kita. Ingat apa yang kita sudah pelajari dalam bab yang kedua, dikatakan supaya kita jangan hanyut, ataupun kita bab yang ketiga yang seterusnya, jangan berpaling daripada Allah yang hidup. Jadi melalui Yesus Kristus, oleh kerana kasih kurnia-Nya dengan kedaulatan Tuhan, kita memang adalah isi rumahnya. Tetapi ada syarat, ada choice dekat sini. Kita harus dipertanggungjawabkan. Sebagaimana dikatakan dalam Ulangan bab yang ke-18 tadi tentang Nabi itu. Apabila kita mendengar firman daripadanya, kita juga akan dipertanggungjawabkan. Jadi ayat ini jika bermaksud kita juga ada pilihan. Dan pilihan kita ialah kita harus sentiasa berpegang teguh sampai akhir. Kita harus berpegang teguh kepada keyakinan kita sampai akhir. Dan jangan sekali-kali meninggalkannya. Jika kita meninggalkannya, bukan salah Tuhan, tetapi salah kita sendiri, tanggung jawab kita sendiri. Tuhan telah menyediakan segala-galanya. Kita sudah masuk ke dalam isi rumahnya. Jika kita berpegang teguh pada kebahagiaan harapan ini hingga ke akhir. Ada di antara kalangan orang Kristian ataupun ada yang mengaku diri mereka Kristian, tetapi mereka meninggalkan Tuhan. Dan ini yang terjadi kepada mereka. Dalam 1 Yohanes bab yang kedua ayat ke-19 berkata begini, mereka, mungkin saya baca daripada ayat ke-18, anak-anakku, akhir zaman sudah hampir menjelang. Kamu telah diberitahu bahwa Dajjal, penentang Kristus itu akan muncul. Sekarang pun telah muncul ramai orang yang menentang Kristus. Dengan demikian kita tahu bahwa akhir zaman sudah hampir menjelang. Ayat ke-19, mereka telah memisahkan diri daripada kita, tetapi mereka sebenarnya bukanlah sebahagian daripada kita. Jika mereka benar-benar sebahagian daripada kita, tentulah mereka tetap bersama kita. Oleh itu, tindakan mereka memisahkan diri daripada kita menunjukkan kesemua mereka itu bukanlah benar-benar sebahagian daripada kita. Jika kita tidak berpegang teguh kepada kebahagiaan harapan ini hingga ke akhir, maka kita juga menunjukkan kepada orang di sekeliling kita bahwa sebelum ini sebenarnya kita bukan orang yang benar-benar percaya. Jadi kita dipanggil untuk berpegang teguh sampai akhir. Dalam hal pada ketika ini, yaitu banyak penentang yang muncul menentang Kristus, dan lebih-lebih lagi pada akhir zaman, kita harus berpegang teguh sampai akhir. Dan jika kita melepaskannya, maka kita mengesahkan bahwa kita juga seperti mereka yang dinyatakan dalam 1 Yohanes bab yang kedua ayat yang ke-19 ini telah meninggalkan iman kita, ataupun meninggalkan perkara yang sebenarnya kita sendiri pada mulanya tidak pernah pun beriman kepadanya. Jadi di sini kita melihat these two things. Satu, kedaulatan Allah, dan kedua, tanggung jawab manusia. Dan ini kita akan perhatikan dengan lebih lagi. Jadi apa yang kita harus lakukan? Yang kita harus lakukan adalah sebagaimana yang telah dinyatakan dalam bab yang pertama itu tadi. Ayat yang pertama itu tadi, supaya kita berfikir tentang Yesus Kristus. Supaya kita dikatakan saudara-saudara yang saleh, yang juga mendapat bahagian dalam panggilan dari syurga, fikirkan rasul dan juga imam besar yang kita akui, Yesus Kristus. Yes, Musa penting, tetapi Yesus Kristuslah yang membawa kita kepada keselamatan. Kita harus berfokus kepada Yesus Kristus. Kita sudah masuk ke dalam isi rumah Allah melalui kasih kurnia-Nya, tetapi ini juga menyatakan kepada kita untuk terus berpegang kepada pengakuan kita, berpegang teguh pada kebahagiaan harapan yang kita sudah miliki ini sampai akhir di dalam Yesus Kristus. Dan ini menunjukkan bahwa betapa besarnya Yesus Kristus. Daripada kita sudah melihat daripada para malaikat, daripada para nabi, dan sekarang kita melihat dia lebih besar daripada Musa. Fokus kepada Yesus Kristus. Sehingga kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Shalom.